Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menafikan dakwaan Human Rights Watch bahawa lebih 1,400 kanak-kanak ditahan di 20 pusat imigresen di seluruh negara. Beliau dalam masa sama mempersoalkan kredibiliti sumber yang dipetik pertubuhan bukan kerajaan NGO berkenaan. Sumber daripada mana? Human Rights Watch. Okey. Insiden di mana? Insiden di mana tu lapor? Tak mention. Dia kata 20 tak mention. Saya ada 19 depo immigration. Okey. Saya tahu precisely angka kanak-kanak di dalam setiap depo. Okey. Sebahagiannya saya dah keluarkan ke Baitul Mahabbah untuk penjagaan yang lebih rapi. So dia tak boleh buat. Saya ini pertama kali saya dengar, kalau boleh sebut depo mana? Depo Semenyih, depo KLIA, depo Tuaran. Sebut dengan jelas barulah berlaku adil pada kita untuk mendapatkan maklumat yang sahih dan apakah benar perkara itu berlaku. Saifuddin menegaskan sebahagian kanak-kanak yang ditahan di depo imigresen akan dipindahkan ke Baitul Mahabbah untuk penjagaan yang lebih baik. Dalam satu kenyataan hari ini, The Human Rights Watch berkata seramai 1,467 kanak-kanak telah dikurung di 20 pusat tahanan imigresen di seluruh negara setakat September lalu. Menurut organisasi itu, kanak-kanak di depo sering menghadapi penderaan termasuk penafian rawatan perubatan, makanan yang tidak mencukupi dan keadaan yang tidak baik. Ia juga mendakwa bahawa 2/3 daripada kanak-kanak yang ditahan tidak ditemani atau dipisahkan daripada keluarga mereka dan kadang-kadang dihantar pulang ke negara asal secara bersendirian. Justru, beliau menggesa pemerhati hak asasi manusia untuk menyatakan depo imigresen yang terlibat untuk tindakan sewajarnya.